berdua di meja makan. Ben. Kakak pun. Jadi apa masalah apa? Oh. Hai, assalamualaikum guys. Nama saya. Kita buat. Saya tak pandai buat yang macam tu. Tak. Saya pandai buat macam tu je. Saya tak boleh tahan gelap. Jadi awak semua tak boleh gerakuk. Saya banyak. Ni, saya di sini kan. Jadi awak tak suka tisa. Awak kena komen video saya tau. Awak tak boleh. Komen. Awak kena komen video saya sebab saya tak ada yang masalah. Awak kena komen video saya sekejap. Tak tahu bila saya datang ke ada. Komen video saya. Okay. Bye. Fiji. Don't get stuck.